Isap rokok kat luar. Isap kat dalam toilet je. Macam sekolah pula. Mana saya invite tak boleh? Kamu tutup. Saya dah beritahu Shadi dah. Okay. Kamu mute saya. Saya mute lah tadi. Mute. Takut kantor cikgu. Ya. Mute saya. Mute saya. Belum. Oh ni. Oh, rindu. Ah? Ain tak ada. Okey tak? Kita. Risau sama lah tu ini. Okey. Far from me, I never see you. Kita fikir dulu lah, lambat lah. That were you are my dream. Boleh je. Wahari punya kamera nampak shower lagi kantoi. Boleh je. Projek benda lah diorang ni. Kita nyanyi dalam toilet. Orang cakap kalau nak belajar nyanyi, kena belajar dalam toilet. Dalam toilet. Kalau aku pandang ke lebih tanah jauh di sana. Dia lag lagi lah. Saya ku dengar melodi cinta yang menggema. Asyik. Itu tutup pintu kan bau rokok je. Kalau nyanyi dalam toilet, suara tu dah terpaling sedap betul. Terima kasih sayang. Kat sana okey? Masuk, Terus. Bagi tinggal Shadi pula. Okay, jom. Mana itu tak? Ada telur mon tak? Mon luar lah. Kamu jangan apa-apa dengan saya. Sepi hatiku. Saya tak nampak pun ni. Lewari guys, lewari. Lek lagi. Saya okey. Saya nampak saya. Nampak saya ah. Okey, tak apalah saya tak nampak. Lewari dulu. Dibeli api nombor 10 guys. Main singgah. Api. Taklah. Satu semalam. Oh ni yang baru. Yang baru. Treasure box pula dah datang ke. Mai singgah. Mai beli. Tengok isteri Fahri bang. Tak boleh tengok. Lag. Dia habis lag. Turun naik balik kot. Jadi cerita menaik balik. Tak punya lagi saya nak jauh. Nak beli air. Sekarang dekat Grab tak ada, dah tutup. Grab mah. Dekat busy. Dia keluar lah.
Keluar lah kejap pergi beli air je. Lepas tu balik lah. Bunga jangkit. Ah, my singa, my singa. Eh, seguang jalik. Allah. Tahu ni point. Esok saya kerja pukul 2. So, okay lah. Saya nak mandi ni kejap. Boleh. Kamu tengok. Dia nak tengok saya mandi. Ika tengok Faris ni. Dia mau tengok saya mandi. Saya takut. Saya takut. Saya mau lari. Enaknya agak dapat baring-baringan sini. Tempat yang paling enak itu adalah kasur. Guys, tempat yang paling enak itu adalah kasur. Ya, benar gak apa Fiz bilang ni? Tempat yang... Kak Uji, thank you sayang. Terima kasih Kak Anung. Tempat yang paling enak itu adalah kasur. Faris, turun balik, masuk balik. Saya tak nampak kamu ni. Ah, risau. Ah, turun. Baru tahu ya, bang? Iya, paling... Yap, jadi. Saya nak ni... okay, dah boleh balik. Bergema, Mat. Bergema tak diri. All black, guys. Okay, bising pun lah ke? Send me rawat. Tak boleh. Korang hello, tinggalkan satu rus untuk... Yo Allah. Tak apa, guys. Korang nak satu rus tu? Satu rus. Tak apa, guys. Terima kasih, Raya. Saya perlukan satu rus je. Satu rus je. Okay, guys. Satu rus. Satu rus. Kamu guys, kasih naik sikit guys, sama. Korang abang. Eh. Satu rus. Ha? Satu rus. Abang. Abang. Bunga abang dia. Mana? Abang mana ni? Abang mana? Laila. Apa panggil abang? Ah, korang boleh pergi bagi dekat Shadi, dekat Hafiz, dekat Faris. Korang pergi rotate je. Korang bagi seorang satu, dua, tiga pun tak apa, Ros. Betul. Sebab dia nak orang baru. Korang pergi je bagi, lepas tu korang balik kat saya balik. Lepas tu yang duduk kat Faris, duduk kat Hafiz. Ah, lepas tu love for ring sekali. Satu coin je. Lepas tu yang duduk kat Faris, kat Hafiz, kat Shadi datang balik bagi Ros orang kat saya. Saya tak nak Ros, saya nak Ros orang. Eh tak, tu love for ring. Rose oren tak ada, rose oren tak ada, rose merah ada. Rose oren tak ada, kita boleh. Love oren. Go guys, hari ni kita boleh kejar nombor 2 ni korang. Rose je. Eh guys, jangan beritahu ada korun yang ni. Jangan beritahu ada korun ni. Sayang dah nombor berapa? 3. Siapa nak kasih? Jauh lagi tak? Sikit lagi. Go. Korang boleh bagi Rus kat Faris juga. Kita push Faris juga. Push Faris. Azham. Terima kasih Azham. Push Faris sampai nombor 10 korang. Julia tak, Julia tak masuk sama-sama event. Oh, asal Julia tak masuk eh? Tak tahu. Tak apa, tak masuk. Tak apa. Eh, kalau push naik ranking tak? Thank you kat you. Hmm? Mama, thank you. Brenda, thank you dulu. Thank you, bunga kecil. Kecil kebun, thank you. Korang tepi-tepi. Sebab you, saya baru baru come back kot. Cuba kamu tengok Julia ada tak? Saya tak boleh nampak. Korang je boleh. Anjif, thank you. Anjif. Anif. Oh, Anif. Bagi tahu dah admin cakap nak masuk. Sempat lagi ni. Tak nak lah. Dah tertinggal lah. Tak nak lagi ni. Oh, betul-betul view saya turun eh. Betul-betul pergi eh. Dia orang setia. Terima kasih. Pergi-pergi korang. Pergi. Nanti balik-balik. Betul-betul lah dia bagi saya. Terus lah. Pergi dekat saya sama ni. Syafa, terima kasih. Pergi dekat dia orang. Dia orang pergi dekat sayang saya. Sayang. Sayang dulu, sayang dulu siapa? Terima kasih. Terima kasih. Ya, apa mana dia? Terima kasih.
komunikasi yang bagus. Malu sangat. Korang Rus. Kakak tak payah ulang kak, Afi dah tahu. Korang roti kau bagi kat saya, ulang kak Faris, bagi kat Along. Roti. Terima kasih yang berkongsi-kongsi, Bunga Rus, thank you. Satu Rus je. Jaga hati. Nak saya belanja lagu ke satu? Jaga hati. Jadi. Sayang, hati. Kenapa tadi saya cakap jaga hati, jaga mata? Untuk saya, awak tak reply pun. Ha? Tak tahu. Dia tengah drive. Ilik tu apa eh? Dalam ilik tu dia nak dapatkan apa sayang? Tak tahu sayang. Thank you. Ilik dia dapat gift apa Hafiz? Baru naik ilik. Ah, ilik apa? Ilik semua. Dia, saya top 5. Elite tu kan PK. Kamu main PK ke? Power merah, terima kasih. Kamu main PK ke? Ada hari tu. Haa, ya tu. Elite memang dalam PK. Point PK. Official host semua dalam Elite. Saya ada ke? Kena tengok. Betul, 30 minit guys. Saya tak perasan awak ada ke tak. Saya nombor 5. Saya... Saya tak tercalon lah dekat ini. Korang datang sini, saya nak love for ring. Ah guys, bagi ya, apa sahaja saya tak ada kan, dalam milik pun. Kita bertukar-tukar guys. Ini tak adil tu, saya tak ada. Tak tahulah dia buat, sayang buat apa tu, kencing ke? Hei, nampak asap? Hello. Nampak asap sayang? Isap apa? Isap kat toilet? Saya tak ada dalam elite tu. Hey, countdown guys. Hey, kenapa saya tak ada dalam elite? Awak ni ko lain. Saya setiap bulan saya 1M lah. Tak, awak lain. Lain tu. Itu. Korang pergi kat Faris. Thank you korang. Pump satu terus. Pump kat Faris satu terus. Nombor sebelah tuan sini balik. Thank you korang. Semoga dimurahkan rezeki semua. Ha. Bu korang pump kat Faris dulu satu terus. Thank you family Larika. Terima kasih. Ah, nampak lag dua orang kan. Love for it. Terima kasih semua. Thank you semua. Terima kasih. Ya Allah, baiknya. Kalau kat saya tak payah pam Rose, pam je gift apa yang korang nak pam besar-besar kan. Korang bagilah ni Rose dekat Faris, dekat Shadi sekali guys. Betul. Takut. Push Faris boleh total baik ke press select ke. Itulah kenapa tak ada kat dalam ini. Mungkin dia select. Terima kasih. Nak tengok je. Korang pergilah bagi Rose dekat ni, Faris, kat Julia, kat Ishadi juga, okay? Oh, that's chill. Terima kasih. Kena ngamuk lagi kan? Me too. Terima kasih. Thank you. Sambil-sambil tu korang jangan berhenti komen kan? Komen. Mungkin satu orang satu kategori. Eh, tapi Elite tak tahulah. Afi, biarlah lantak lah. Dia malas nak fikir. Thank you, Kak Izzah. Alhamdulillah, cikgu. Terima kasih. Ya Allah, banyaknya aku dapat lembur ini. Go korang, gejok korang. Tapi rugi ya kan. Sini. Kalau saya naik kotak mesti cepat. Semalam MC, itu konten. Kalau masuk yang Liga tu. Oh, PKCL tu, tapi saya kalah. Terima kasih. Love Orin, Bunga Rose, thank you. Masih masuk PKCL tu ya? Bukan tu. Soalan tu. Bila itu kembali seperti sedia kala, di mana kau bisa dia jalan merata, sampai lag lah dia. Baguslah Julia jadi marketing 3 orang ni. Kan? Julia baguslah jadi marketing.
bimu dimana lagu kacakan buri tajam. Kena naik, kena naik kotak dia lagi cepat. Sepatutnya dia lag. Sepatutnya korang tahu tak, kita naik kotak je. Oi. Ai. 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 Semoga dimudahkan segala urusan. Terima kasih, thank you family Larika. Thank you so much. Ai. Kumpulkan view ramai-ramai kat dalam tu sekali habis semua. Lepas tu kita invite Faris. Saya tak jumpa nama dia. Kita pusinglah naik room Hafiz, lepas tu naik room Faris. Lagi senang kumpul kat dalam susu satu. Wah, macam saya cakap sorang-sorang. Tak dengar. Saya okey, saya okey, saya okey. Cadangan tu saya sokong. Ha, itu baru satu satu live baru view kumpul ramai. Pasal kita buatlah konten. Pasal orang masuk kita minta. Boleh. Tapi boleh. Tak boleh lah hari ni. Esok lah dah lewat dah. Boleh ke saya nak minta lion? Lion minta kat mama. Sayang. Adik, thank you. Diorang lag lah. Saya okey lah. Sama je, tengoklah lain korang. Eh, hello, excuse me. Go guys, kita boleh kerja nombor dua. Sikit lagi. Korang. Rita, kasih kat Rita. Ni lagi kalau dia ni sepul. Terima kasih. Kita boleh kerja ni, bagi Ros. Diriku. Sayang. Cuba goyang-goyang kepala. Lek lah. Pusatnya. Siapa cantik ni? Terima kasih. Dia yang lek. 8 dus. Orang yang berlainan ya. 8 dus. Korang bagi Faris juga tau. Faris, Ros satu. Seorang satu. Faris dah nombor berapa dah? Faris. Korang tengok Faris nombor berapa korang? Berapa saya sekejap? Saya nak tekan dia. Jangan tekan. Oh, Faris dah 30. Faris dah 30 guys. Nombor 30 lah. Nombor 30 lah. Haa, dah tekan kan. Go guys. Bagi Ros dekat Faris. Boleh tu dia naik top 10. Semua bagi. Boleh 8 ni saya buat video. Buatlah. Tak buat video lagi. Yes. Ha? Buatlah video. Kau tak buat lagi kan? Saya tak buat lagi. Saya buat esok lah. Kalau dalam kotak, Ros kira ke? Tak kira. Dia kira orang live je. So, kita boleh buat esok. Kita ambil satu masa, kita masuk. Tengok view semua akan berkumpul satu tempat. So, cakap diorang bagi host. Yang mana baru masuk bagi host ni. Ros. Lepas tu nanti buat Faris pula. Satu jam buat dulu Hafiz dulu ke awak dulu ke Faris dulu. Lepas tu satu jam. So dekat situ berkumpul semua viewer. Di 30 minit je. Tak. Buatlah sampai satu jam. Sebab mungkin orang masuk dekat lewat sikit. Janganlah ngam 30 minit. Cikin, thank you Cikin. Korang berlainan saya. Buat pagi kita masuk live Hafiz dulu semua ramai-ramai. Kita buatlah konten, buat kelakar, buat konten apa semua. Bagi okay, kita naik. Tukar viewer. Kita tukar viewer pula. Kita tukar lepas viewer tu, sekarang. Bagi Ros. Petang kita masuklah Isyadi punya pula. Ha, macam tu. Lepas tu sekejap lagi malam masuk Farid. Macam tu. Go guys. Boleh. Kan buat macam tu baru viewer berkumpul. Korang kena komen kat Faris tau. Tapping. Komen guys. Ni sekarang ni walaupun dia rotate pun, diorang tak boleh stay 30 minit. Diorang kena balik sini. Balik dekat tempat asal masing-masing. Ha. Faris nombor 29 geng. Mantul. So naik eh. Mantap. Dewina thank you. Fida thank you guys. Komen.
Korang pergi kat Faris, bagi satu rose. Aida alias Fida, thank you. Yang mana belum bagi, bagi pergi kat Faris, bagi satu rose. Di nombor 29. Buka rose juga. Ya, kek JB. Pis ngantuk ke, Pis? Saya balik, Zul. Ya. Apa? Saya dah beli air. Saya tengok dekat gerak dah tutup kedai. Mami Face, thank you. Okay, saya tahu kenapa dia macam ni. Dia haus. Wah, muka Apis dah glowing ni korang. Ha? Muka Apis dah glowing. Eh, shh. Lepas ni makin opak. Sayang. Sayang balik. Saya balik? Wow. Malam ni? Nanti dah. Faham glowing. Gak ada jadi, tak adanya guys. Korang satu rus, korang satu rus. Orang yang berlainan, orang yang berlainan. Eh, korang nak makan apa-apa tak? Saya nak order ni. Saya nak air. Nak, saya nak makan. Saya nak makan, saya lapar. Nur Kasih, Kak Fidah, thank you. Kak Syafat. Order kan Grab. Eh, Grab pun, ikut ni. Terima kasih. Yang hantar rus. Okay guys, next game korang bagi satu rus kat Faris dulu, ramai-ramai. Lepas tu baru datang sini balik. Orang-orang yang berlainan daripada Api Salung, daripada saya, daripada Julia. Pergi kat Faris, bagi satu rose dulu. Pasal kalau buat gini, view dia tak naik tau. Kalau kita satu tempat, kita buat cerita, buat konten, cak dia naik. Nak juga aluk. Makin apa tu? Apa nak makan, cepat. Order-order, korang komen, order. Sayang, makan sayang. Tak tahu sampai ke tak. Dia dah makan banyak hari ni, wak. Saya nak air je, haus ni. Air ada mineral je ni. Korang, kita punya poin tak naik ni korang. Poin nombor 2 tu asyik naik je. Go guys. Saya nak beli Maggi, semua tak ada lah. Sayang. Yang buka lagu lah tutup, sayang tutup lagu. Saya tak buka lagu. Oh, tak buka lagu. Kenapa buka lagu? Sini ya. Kenapa ada sang hitam dan bukit menyerah. Ya, ada dapur kat sini kan? Ada. Dapat nugget sedap kat ni. Ashma, Fida, thank you. Miss Orchid. Korang kalau bagi dekat diorang Rose, bagi kat saya TTU, Lion. Kenapa orang-orang mancur semua hidupnya? Far, thank you. Korang mana yang dapat ni, treasure box ni boleh bagi saya satu Rose? Treasure box dah boleh collect. Kak, nak makan apa kak? Cepatlah aku nak order ni. Assalamualaikum Nini. Ini satu ros. Saya nak kencing sekejap. Terima kasih. Boleh diperbudak ke sekarang? Dah 27. Mereka saya. Satu ros. Nur Kasih Fida. Alhamdulillah dah naik sikit lah. Alhamdulillah. Boleh. Let's go. Kita push. Cantik lah Faris, 26 dah ni. Faris boleh pergi ni sampai ni, nombor 10 ni. 26 dah? Wah. Laju. Korang terus. Tak ada internet bro guys. Orang-orang yang berlainan ya Rus. Tipping. Rus, tipping komen. Duduk 30 minit. Akan tap je guys. Guys, tap je. Dekat Afi tap je. Komen. So daging bira tak ada. Nescafe ais ni okey jap. 25 dah Faris. Baju. Alhamdulillah apa? Sebab Kak Suzana bagi naik 25 dah. 25. Eh, siapa ni? Daddy, thank you Daddy. Ya Allah Daddy. Semoga dia memakan rezeki Daddy. Terima kasih. Kenapa air mineral dia ni RM17? Sebab awak order kat situ. Dia cakap kita pergi sendiri. Hai Daddy, thank you Daddy. Memanglah. Dia nak rose Daddy banyak tu. Korang bagi rose korang. Tak Milo ni tenso. Milo ni tenso. Korang Daddy bagi banyak. Fida, thank you. Kau salam Milvi. Syafiqah Aira, thank you. Tapi mahal. Tak buat happy. Tak buat duit. Dah
Cuba kentut dalam selimut. Go guys, rus saja rus. Rus saja guys, rus saja. Sayang. Ya. Yeah. Boleh tak kalau saya nak potong rambut pendek? Boleh. Guys, rus. Rus kalau saya kalian guys. Tumel je. Saya buka lah tudung untuk Sian awak. Tak apa. Saya dah okay. Pakai, saya malas nak buka dah. Dia cakap ketiak saya bau macam ketiak mak dia. Hai? Macam dia kak? Dia kata sebab dia deodorant saya pakai sama dengan deodorant mak dia. Aluk. Okay guys. Team bracelet, team bracelet Rose. Kak Mia. Kak Mia aku cinta. Kak Mia cinta yang hilang. Ha? Eh lajunya nombor dua ni. Oh my. Yang tu eh. Lajulah sebab tu cakap kena buat sistem macam semalam. Lepas tu orang suruh live pagi. Nah tu kan mak-mak dah marah. Merpati minta satu rose Merpati. Ha. Lolita, terima kasih Lolita. Wah sedap eh. Kiki tidur. Tengok tak punya tangan ni kat belakang ni tangan ni. Tangan. Abang Daddy, Daddy, thank you Fida, thank you. Uish. Ini bukan satu rus ni. Ini satu paut. Korang tapping like. Tapping okay, like komen. Boleh naik guys, boleh naik. Insya Allah, kita tak plan tu lagi. Sayang. Ya sayang. I love you. I love you more. Hey, hey. Hey, sorry, sorry. Kak Fida, thank you. Hello. Hey, I love you more. Ingat korang macam tu, kita pun nak juga. Syafika, thank you. Guys, orang berlainan korang. Orang berlainan boleh bagi rose. Go guys. Korang yang mana baru masuk sini, korang pergi dekat Afis, bagi satu rose. Korang pergi dekat Faris, bagi satu rose. Korang pergi kat Shadi, bagi satu rose. Julia nak rose kat tu? Eh, bagi dekat. Bagi kat Faris dulu, bagi kat Faris dulu. Saya tak apalah. Ha, bagi kat Faris korang. Korang pergi kat Faris, bagi satu rose je. Saya guys. Ramai-ramai, ramai-ramai. Bagi satu rose kat Faris. Thank you, Lin. Thank you, Ayu. Kita boleh ni korang. 180. 180 eh. Saya dia takde lagi nak order tapi masalah kedai takde ni. Macam mana ni? Kita keluar lagi. Malas. Boleh tu sayang kalau saya buat apa yang saya suruh. Pagi tadi orang suruh push tak nak bangun. Haa tu lah. So saya bagi. Eh Farid nombor 24 geng. Tak ada kawan dia. Tak bukan kakak tu tu. Dorang. Terima kasih Annie. Afi tak cakap dekat kakak. Afi cakap dekat dorang. Kita korang times 2 korang. Rus. Saya perlukan rose daripada orang yang berlainan. Terima kasih. Satu je. Kakak dah habis koin, dah tak ditolong Hafiz. Terima kasih, thank you so much. Hafiz, thank you. Saya marah saya ke? Udah bantai. Saya tak sihat dah. Korang saya nak love-oring. Hah? Saya tak sihat. Yana, thank you. Alfi Matus, thank you. Go guys. Pulih korang. Esok push eh. Okay sayang. Saya call. Jangan cakap sayang tengah hari boleh. Terus bangun. Gosok gigi tahulah kan. Gosok gigi cuci muka dah live.
62K, 62K tu laju. Tadi kita boleh buat, Mika. Tadi kita boleh buat. Betul. Tapping dulu. Tapping. Comment dulu dalam live. Satu terus. Tadi boleh je buat. Aisyah. Aisyah mana? Orang orang yang berlainan, orang yang berlainan. Korang bagi kat Faris juga tau. Member. Saya rasa dah naik aku banyak tu. Bukan cute kah? Orange, terima kasih. Oh betul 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 betul. Gol. Nak goal, orang mungkin tak ke tanya je. Miss Pau, thank you. Q mute, mana yang dapat remote boleh bagi saya satu ros dekat saya, satu ros dekat Faris, satu ros dekat Apis. Dah gosok buat panas ke dah? Singa kat Julia. Saya pusing baca komentar. Dah melihat ujung kepala Alim dia apa? Anak hadir. Mindy, thank you. Jun, 6, 4, 3 lagi guys. Terus guys, come on guys. Terima kasih. Sayang. Ya? Yeah. Macam tak sihat lah. Oh, pergi rehat lah. Tak nak, nak tengok awak. Sekejap lagi saya call awak. Tak nak. Eh, saya turun dulu eh, guys. Air-air kerak dah ke? Ha, saya nak pergi beli air sekejap. Okey, sekejap. Korang fikir je terus. Saya pun cari lah. Live dulu, Fari. Awak live single dulu. Saya suruh budak buka. Tapi nanti suruh Fari. Suruh habis eh. Sekejap, sabar sekejap. Saya tengok ranking Fari sekejap. 24? 24. Ha, naik atas 20 baru stop. Naik atas 22 eh? Tak, naik atas 20. 19 ke? Okay. Ha. Kena bebel dengan aku. Okay. Bye-bye. Bye. Eh? Guys. Afi nak end live dah ni. Afi nak end live dah ni. Bantu Fari guys. Yang nak bantu, bantu. Yang tak mau bantu, jaga tapingan kakak. Orang-orang semua kan lihat kita juga di sini. Jagalah nama baik Hafiz. Okay. Afi tak maksa. Kalau mau bantu, bantu. Kalau nggak mau, nggak apa-apa. Okay. Right. Okay. Right. Faham, Afif tahu. Afif tahu kalau bantunya nanti poinnya jadi sikit. Tapi kakak, poin Afif kan juga udah tinggi. Betul tak? Tak salah kan kalau kita bantu sikit orang? Betul tak? Tak salah kan? Betul tak? Salah ke? Ha, kalau tak mau bantu tak apa. It's okay. Ha, tak mau bantu diam je, betul. Jaga tapingan sebab orang lihat komentar-komentar Hafiz. Tim-timnya Julia, tim-timnya Shadi. Tak nak lah, nanti kan mereka bilang, oh, timnya Hafiz ni enggak supportif teman-teman. Timnya dia support Hafiz. Ah, tak nak lah macam tu nanti. Okay. Tinti Larika juga masuk live Hafiz. Bagi je love orin, bagi je mawar.
Tak apa. Poin Hafiz dah tinggi kakak. Dah dah banyak dah ni. InsyaAllah kita boleh pertahankan ni. Besok ada lagi. Kan? Tak apa, kita push sama-sama, okey? Mana tahu besok-besok nanti votingnya tim-timnya ni kan bantu Hafiz voting ke gimana. Kalau Hafiz global nanti, misalnya kalau Hafiz masuk global, masuknya acara apa global, nanti tim-timnya Julia bantu juga kita. Kan lagi ramai kan nanti. Betul tak? Okay. Alright. Betul. Kita mencari kedamaian. Kita butuh juga buat orang Malaysia. Betul. Okay. Kalau Hafiz tahu memang kakak maunya Hafiz duluan, betul. Tapi kan Hafiz kan udah top 1, poin pun udah jauh. Jadi gak salah kita bantu sikit buat mereka. Itu teman Hafiz juga. Bukan Hafiz lebihkan teman. Tapi yalah, ketinggalan jauh banget kan. Ya, Farid pun dah patah hati kemarin. Kakak Hafiz yang nyemangatin dia. Farid semalam dah patah hati, gak mau ikut acaranya ini. Hafiz yang nyemangatin dia, nyuruh live, nyuruh semangat. Mami, thank you. Hafiz tak marah, tapi typingan tu jaga aja. Hafiz tak marah pun. Kalau macam enggak mau masuk, enggak mau bantu, diam aja kakak, enggak apa-apa. Ya, diam aja. Enggak usah masuk, enggak apa-apa, diam aja. Di Hafiz aja enggak apa-apa. Duduk di Hafiz aja enggak apa-apa. Diam aja. Enggak usah gerak. Kan? Boleh. Hafiz tak marah pun. Mereka kemarin kemarin bilang sama Hafiz, Syardi sama Hafiz, dia bilang terima kasih Hafiz Merpati banyak bantu saya, aku bagi mawar kemarin. Ya enak Hafiz dengar bila dia bilang macam tu. Apa dia? Bila dia bilang macam tu kan. Alhamdulillah ada juga bantuan dari tim Hafiz gitu kan. Walaupun mawar, tapi terima kasihnya beraga. Nak komen eh, boleh nak beli air. Itulah saya nak turun sekejap pergi beli air kat dekat-dekat ni je. Saya nak naik dah, nak mandi. Lepas tu boleh Maggi kejap. Ambil dulu esok tukar negara. Bye abang. Cakap Anu, terima kasih. Thank you. Okay. Dah Hafiz pun nak pamitan dulu. Hafiz nak pergi beli air. Lepas Hafiz nak main, nak mandi, lepas nak tidur. Okay, Hafiz nak ucapkan terima kasih banyak-banyak buat semua kakak-kakak yang ayah merpati semua yang ada di sini. Okay, sekarang poin Hafiz sudah 370k
372k. Okay, point Afif dah 372k. Besok kita cuba push sampai 450. Besok kan 400k, 450k kita cuba. Besok ni 400k, 450k. Besok kita cuba lagi. Okay. Apa ni yang kata aku ni? Terima kasih sangat-sangat. Afi doakan semua yang ada yang tolong Hafiz, bantu Hafiz semua ni. Afi doakan semoga, semoga semua dilimpahkan rezeki selalu, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat, diberikan kesihatan yang baik untuk semua. Okay. Salam rindu, salam sayang daripada Hafiz Salong. Jangan lupa, poin sekarang berapa? 372. Beda 180k sama yang nombor 2. Rp180k. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Ya Allah, Hafiz mampu. Doa dari jauh, semoga Allah dapat membalas jasa-jasanya kakak. Terima kasih sangat-sangat. Okay. Oh, dah gak marah kan? Enggak, sebentar aja. Okay, jaga typingan. Typingan tu membawa nama Hafiz tau. Typingan tu membawa nama Hafiz. Kepo nombor 2 berapa? Nombor 2 100 berapa nombornya? Nombornya ni. Nombor 2 ini 100. 195. 195. Nak ikut beli air bang. Tolong Hafiz. Bateri udah enggak ada ni. Ada 7% yang baterainya. Aku masih sayang untuk dirimu, namun sinar batanya tak merajuk. Okay, bye-bye. Terima kasih. Salam rindu, salam sayang bersama selalu. Jangan lupa jaga mata, jaga hati, jaga diri semua. Okay, bye. Assalamualaikum. Ya, mata Afi dah capek dah ni. Afi dah pergi beli air je ni. Afi kena, kena ada air. Bye-bye. Jumpa besok. Okay, besok je. Besok, Hafiz akan live dekat ML dulu. Tapi dia live Hafiz, dia akan masuk live TikTok. Okay, lepas pada Hafiz live TikTok tu, baru kita nge-push. Okay, besok Hafiz kan kerja. Saya Hafiz akan live dekat live TikTok. Tapi live Hafiz, dia masuk live TikTok. Lepas Hafiz udah end, lepas Hafiz live balik, baru kita nge-push. Okay, alright. Sekejap. Bye. Assalamualaikum. Bye cowok handsome. Bye cewek. Nasib baik.
Faris dah naik tu korang, Faris dah naik. Korang bagi dia satu rus lepas ni eh. Dan nak Vera nombor 23. Ha, lepas habis masuk sini, masuk kat Faris. 30 minit. Terima kasih. Merpati. Merpati, terima kasih. Satu ros saja ya. Lepas tu pergi ke Faris ya. Banyak ni merpati, manisku. Satu ros je korang, satu ros je. Dia lapar sama. Dan ke Faris, mantap. Ira, thank you Ira. Ira Zamira. Sudah dikasih 5 tu, mantul. Ika, satu rus kah? Satu rus. Satu rus. Satu. Itulah macam tak bergerak poin saya. 1, 2, 3 dulu tadi. Nenek. Tadi 12338, sekarang 12351. Nenek. Ana, thank you. Fida, thank you. Tunggu 30 minit baru ke Faris, man.